Hello, the big round. Nah, la semua dah supply kita kerana paksa kami sokan ni. Semua ni bo. Nak ini mana? Yang kita bawa kita dorong sah. Sekarang ni sekarang kita kawan ibu dorong. Nak ini mana? Nasibnya ni apa mod? En ada marak ni kita kerana kuat sendal ni gel. Yang sah kerana sepak mera ni muka agak supaya tangan atau biko kerong ini mana? Yang maksud apa? Yang marak mai na. Yang maksud apa ya? Kalau supaya kita nama ini, nanti pada awal rumput saya agak biar cakram ku tarinya nak kon. Jadi munasibnya tahu ini nama gen. Ya. TikTok mandai mereka share TikTok, mosa tangan kuat ya. Jadi mana bini kita awak senyap na hai. Hai. Hai apa? Hai brah. Hai brah. Hai macam mana brah? Ani gimun de en armarak. Gimun? Song de getem de dos getem. Dos getem mo. Pio bakmara. Pio bakmara. Sat garis semua. Sat garis. Acha. Ski tangan apa? Ski tangan ikut orang. Ada antang aris tangan apa? Ski lo ski kita semua. Ski. Aru thare beran thare mo. Hari ya kemukan. Antang. Nikto mana? Inak play thare. Sao ski kuna ang thare na. Angade ko skang mo ang niyo ang gupa ang chulbutong zakhala ko nuka. Nagay mo na ko bini. Abs kanti changza. Nagay ba? Bini dokaran ko may takay takay may takay nga ko nirik kis changa nga ba? Nirik kis changa mo? British ka emang. Ah cha cha. Nagay mo? Ang niyo dokubo ko na namin nirik na nangin. Nagay. Uno sa yung changa yun. May takay sa mo? Nagay. Ay ba yaya ko changna de? Pandu dolong bit ko man. Pandu dolong de? Pandu dolong ko ajin asay ni? Bangi jalan, bangi jalan apa? Bangi jalan apa? Wah. Ya TikTok. Ayah baju baju, start. Rakalai Musa. Dik dok. Kata nama saya. Ah, yes, Saba. Bukan
아, 틱톡. 내 맘 들쪽 뭐? 내 쪽 마성 니가 슈퍼코 야 니 모사탄 가 야야야 미스터 NR 마락 니 말이 갈쪄? NR 마락 NR 마락 니 알이야 뭐니 거니 비하 뭐 갔다 오네네 손에 봐도 기분 비하 기트룩 니 아침에 가 슈플레 가 슈플레 비 기트룩 니 미스터 와 바사고 마르 안나 스쿠데 아나 칸테 카이보 아 미스터 카이겐 니코 아 예바 아 스키 마음이 장애 복제 독드라이브 장애 복제 슈퍼 때는 가모 Bagaimana? Betul lah nak cuma kamu. Ya, aku tak sekiranya. Bye-bye.